锡兰丹水灾灾情告急，刚刚结束泰国工作访问的首相杜斯里安华今天中午直奔巴西马灾区视察民情。他在走访两个临时疏散中心后宣布，联邦政府将发放5000万令吉给丹州，充作水灾援助金，每户家庭可以获得1000令吉。 Bagi mangsa-mangsa yang di PPS dan juga kos-kosan lain, itu setakat yang kita luluskan dengan peruntukan awal daripada melalui danma RM50 juta ringgit, itu terus kepada penduduk-penduduk atau keluarga terlibat. Memang RM1,000 satu keluarga. Tak ada yang bertanyakan dulu ada tambahan. Ya, tambahan setelah dikenal pasti kerosakan dan kerugian yang disahkan oleh pegawai-pegawai yang dipertanggungjawabkan. 首相今天在吉兰丹州务大臣纳苏鲁丁的陪同下探访灾民后承诺，中央政府将会竭尽所能提供必要援助。国家灾难管理机构通报，目前丹州有超过20000人被安置在68个疏散中心避难。